asap-asap pun sudah. Asap pun dah. Kereta ni tak tune lagi sebenarnya kan. Kita nak bagi tahu kau. Sebab tu dia banyak tu. Kereta dah padu kan. Tak nak bawa jalan-jalan ke bang? Boleh. Tak nak belanja, tak nak belanja. Boleh belanja. Kita suka. Kepuk-kepuk pun belanja. Apa dah hal? Kau tunggu sekarang. Buat hal lah dulu. Oh, macam tu kan naik dia? Kalau saya, sebab apa saya nak naik? Tak lepas bang. Saya lagi tak lepas bang. Perut sangkut. Jom, okay. Let's go. Macam biasa, kau bawa. Kalau saya bawa, saya takut nanti. Okay. Okay, assalamualaikum. Salam sejahtera semua. So, hari ni kita nak test kereta ni, kereta kat belakang ni. Tapi siapa yang nak tengok video first review kereta ni, ada dekat link kat bawah. Kalau boleh tengok video ni, kita diorang review ada orang punya kereta. Untuk video kali ni kita nak test kereta dia. Padu tak padu. Diorang pun dia kata boleh ajak jalan-jalan. Tapi kereta dia memang handsome. Boleh abang? Kita test. Jemput. Kita nak cakap tadi kan dah ada bau. Ada bau lah, wangi sikit . Baru wangi lah. Okay. So ni kita nak test lah . Test biasa-biasa je bang. Boleh. Safety first. Safety pakai seat belt dulu. Oh, nasib baik boleh pakai dia punya seat belt. Biasanya kereta lain dalam tak ada ni. So ni pun sebenarnya salah satu kita nak tukar warna biru juga. Tapi kita hari tergendala, tak nyempat, so tak buat lagi. Okey. Kereta ni boost berapa? Lupa nak tanya. Boost dia boost standard-standard 1 bar je. 1 bar . Rasanya lah satu lebih sikit. Okay. So sebab dia tak tune lagi, so kita tak berani nak boost tinggi . Walaupun dah pakai dah ECU link tapi tak touch up lagi. Tak touch up lagi . Kena buat cepat-cepat sikit konten tu. Dorang tu ada yang menunggu. Boleh. Nak so, tunggu PTPTN cukup lah. Kita pusing jalan-jalan boleh . Okay, alright. So let's go on . Sedap. Ui, kereta apa pakai? Ini macam dia punya Bugatti. So dia punya speed kat sini kita sampai 1.8 je. So kat sini dia ada yang GPS punya. Okay. Speed. So kita boleh tengok kat situ lah. Tapi memang tak percaya 1.8. Nasib baik meter dia tak boleh pusing je. Kalau boleh pusing tu dia dah. Tak tahu berapa dia ada sangkut . Tak tahu berapa. Tapi itulah, kereta ni tak adalah buat berlumba kan. Buat sedap-sedap je. Janji handsome kan. Janji handsome. Handsome dan laju. Belanja-belanja sikit kan. Ada polis pula. Kalau nak buat kereta macam katalah diorang beli Wira yang kira reban lah kan. Kalau nak buat balik cantik macam ni, agak-agak berapa kos? Kos dia bergantung pada barang apa yang kita pakai. So kalau nak main engine ada macam-macam lah. Ada orang pakai GSR ke, nak pakai Evo ke, pakai Maybach ke. So kalau Evo sekarang mahal sikit lah engine dia. Belas-belas kat 20 kan. Bukan 20 kan? Kalau half cut lah. Kalau beli engine lantai, belas-belas boleh lah. Tapi kan kalau kereta-kereta lama, biasanya masalah dia orang karat. Maknanya bodywork tu banyak kena habis duit dekat Bodywork kan. So macam mana? Kereta ni pun sama juga? Kereta ni alhamdulillah sikit-sikit je masa tu kita dapat dekat pintu dengan belakang. Tapi masa cat tu dia orang buat lah. Dia orang buang karat dia semua kan. So maknanya kos untuk, kalau kita cakap kos untuk buat bodywork tu sebenarnya tinggi jugalah. Tapi kalau boleh jangan, kalau sebab kita Wira banyak kan. Dia bukan macam kereta limited, dah tak ada bar, dah tak ada kereta lagi kan. So kalau boleh time beli tu carilah condition body lah, kalau boleh body yang elok sikit kan. Jadi maknanya kita tak pening kepala nak jangan ada accident dan sengit-sengit ke, jalan macam ketam ke, atau body dah koyak ke kan. Kalau setakat bumbung okey lagi, boleh tukar. Kalau body lain tu nanti makan modal pula. Betul. Tapi nice juga bumbung dia buat hitam macam ni. Material dia pun nice juga, nampak macam kereta baru sikit kan. Betul. Boleh lah, nanti kereta saya boleh hantar ke Abang Mazan. Daddy? Okay, kita jalan. Sedap. So turbo ni dia steam dia punya tu, dia punya G-force dia. Betul. Kita nak itu je kan. Dapat apa? Dapat rasa dia punya tarik tu kan. Macam NA ada sedap NA punya. Betul. So
So apa, kalau turbo ni kita suka dia punya G-force tu lah. Betul. Okay, soalan lagi yang kita nak tanya. So kaki speed, apa benda yang kalau macam orang lain nak support kaki speed kan, macam mana? Ada ke barang-barang yang boleh diorang beli ke? Ada. Okay. Oh, so macam GK ada yang support dengan beli baju ke, beli stiker apa kan. So kaki speed macam mana? So kaki speed kita pun dah keluarkan merchandise juga. So kita pun ada stiker. Stiker kita ada stiker cermin depan. Oh, macam ni besar tu. Kiri kanan dengan belakang. Okay. So kita pakai jenis stiker potong lah. Okay. So selain tu kalau baju, kita ada juga baju t-shirt kaki speed dengan topi. Baju dia baju ni, topi dia. Topi kita ada dua design, satu yang petak macam ni, satu lagi yang tulisan kaki speed. So nak beli kat mana? Boleh beli dekat Shopee. Sekarang kita dah ada dekat Shopee. Lepas tu selain tu kita ada keluarkan produk jugalah, penjagaan kereta. Setakat ni baru ada dua. Satu untuk kalau apa, coating untuk dashboard, door panel. Itu apa brand dia? Kita panggil dia Super Black lah, tapi ada kaki speednya. Oh, kaki speednya. Kita punya bukan wax biasa yang korang pakai untuk wax tayar tu atau silikon. Ni dia punya material memang base coatingnya. Okay. So dia sesuai untuk dashboard lah. Tak rasa, kadang macam kereta bawa oleh BMW, takkan nak pakai rasa bau minyak kan. So dia memang serap. Okay. So lagi satu tu yang untuk luar body lah, body, cermin, rim boleh pakai. Yang tu kira coating protection. Okay. So apa-apa hal korang boleh tengok dekat Shopee kaki speed. Support sikit kan. Barang baik tu. Okay, last soalan eh. Next kereta apa nak main? Itu soalan ceput mas kan. So banyak lah. Kita sebenarnya main kereta, kita follow kita punya subscriber. Daripada first Inspira memang Nazi yang suka lah. So second Kancil tu, subscriber suruh main Kancil, kita main. Lepas tu Wira pun sama juga. So next ni adalah ura-ura orang suruh main Honda lah. Honda eh. Orang kan dia suruh beli Ferrari je. Ada lah. Kau ingat mungkin boleh lah 10 tahun lagi. And tak boleh, tapi kau orang kena support. Kalau kau orang support lagi lah, macam-macam kau orang tolong growkan channel, mungkin betul. lagi best kan. Kita betul. Lagi best. Kalau apa pilih mana? Sebab ada yang saja Honda, ada yang saja Civia buat Evo. Okay, Honda pun agak menarik juga. Menarik kan. Baru lah paling banyak lah orang buat. FD lah. Boleh consider lah. Boleh consider lah. Body pun okey sedap. Kita baru sikit lah. Boleh consider. Korang boleh ni consider. Korang support beli banyak barang sikit. Mana tahu boleh beli Honda kan. Okey. Tapi sekarang ni Nazim mana? Nazim tak tahu lah dia. Tengok curi ayam kan. Curi ayam. Aduh. Mana dia ni? Ada kat belakang? Tak ada. Ada. Okey. Kalau sana kereta Wira ni tak mahal lah korang cakap. Ya, tak mahal. So kalau macam hang punya recommendation lah. Okey ke? Baloi tak? Nak buat Wira sendiri? Berbaloi sangat-sangat. Baloi sebab sangat. First Wira ni orang kata kereta yang senang nak cari part. Harga tak mahal. So kalau korang nak main performance tu, tu pulang lah kan. So kalau macam nak pakai untuk daily, biasa kita jalan-jalan, buat pergi kerja pun okey, selesa okay, je. Okey, selesa. Ruang selesa, aircon sejuk kan. Tapi kalau saya macam saya sendiri dulu hari ni, aircon sejuk. Seat sedap. Kan, bawa pun okeylah. Cuma okay. Market tu tak tahu ada tak ada lah. So biasa kita main kereta memang kita minat kan. So boleh lah main. Kalau kata nak jimat, nak main performance, banyak je orang jual yang dah siap convert. So jimat sebab sekarang harga half cut bukan kita je, satu dunia memang harga naik kan. Betul. Kalau nak jimat, cari yang dah siap. Tapi kalau nak feel kalau nak feel daripada reban buat sendiri, kayulah slow-slow kan. Okay, soalan yang biasa juga orang komen kan. Kalau saya upload kereta Wira dan Convo Evo, dia kata bang, potong bontot ni tak salah ke JBJ? Macam mana? Salah so, memang salah. Terang-terang salah lah. Kita tak boleh nak menegakkan benang yang besar kan. Betul. Sebab kita punya kereta yang ni, kita memang buat untuk konten je dengan untuk show. So kalau korang pakai untuk daily, tak sarankan lah. Tapi kalau korang nak buat juga, pandai-pandai lah. So ada je orang yang sekarang custom bonnet dia kacuk dengan Wira punya lampu, lawa juga. Maknanya dia kontot? Dia tak kontot, tapi dia atas tu dia nampak petak sikit. Dengan reflektor dia masuk sekali.
Oh nice. Kan boleh lah caca agak kan. Tapi kalau korang memang macam kita, kita kereta ni memang untuk show dengan untuk konten je. Betul betul. Okey. Tu je kot untuk konsep kita. So siapa yang nak tengok video yang diorang dah review part 1, korang boleh tengok link kat bawah. So kita nak balik lah. Nak balik eh. Pergi makan-makan lah. Kita jumpa lagi di next video. Thank you. Kaki Speed sebab sudi share pasal kereta diorang. So korang jangan lupa subscribe diorang punya channel. Diorang tengah kejar 100,000 subscriber. Amin, amin. Okay. Okay, so kita jumpa lagi di next video. Bye bye. Assalamualaikum G. So yang ni kita guna, boleh guna untuk makan juga. So korang dah tengok dah kita punya Evora. So mana yang korang nak main kereta tapi rasa macam nak rasa main turbo, kereta pun boleh dapat part sebanyak. Yang bajet tak tinggi sangat. Betul. Korang boleh main lah Wira ni. Yes. Yang betul penting tu, geran di tangan. So terima kasih kat Galeri Kereta. Yes. Jangan lupa subscribe. Subscribe Galeri Kereta. Korang tekan laju-laju. Yes. Kan. Jangan lupa untuk subscribe Kaki Speed juga. So dekat dalam tu ada banyak benda-benda yang seronok. Jangan terlepas. Nak tengok yang kita membongak diorang kat sana, boleh pergi tengok. Okay. So kita nak cerita banyak. Kita nak akhiri rancangan ni dengan Assalamualaikum G.